أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه ومن اقتدى بهدي الى يوم الدين اللهم افتح اللهم عليم اللهم خبير اللهم يا مبدي اللهم يا معيد اللهم افتح علينا فتوح العارفين وافتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا أرحم الراحمين Subhanu rabbil izzati amma wasifun. Wassalamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Puji syukur kita kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala atas pelbagai limpahan rahmat dan karunia pada kita semua. Alhamdulillah pada pagi yang berbahagia ini kita kembali bersama-sama dalam majlis ilmu kita Tadabbur Al-Quran. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala membukakan pintu khazanah ilmunya untuk kita sehingga kita mendapat ilmu yang bermanfaat. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam tidak lupa juga kita sampaikan dan peruntukkan untuk junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita dapat bersama baginda Rasulullah SAW di akhirat kelak dalam syurga Firdaus. Amin amin ya rabbal alamin. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, hari ini saya ingin mengakhiri sebenarnya pada pertemuan lepas saya ingin mengakhiri juga tapi tak habis-habis juga eh. Ha, yang mana kita akan membincangkan iaitu menyelesaikan perbincangan kita tentang 40 kelebihan lebah dan kaitannya dengan mukmin eh. Dan uh, kita dah berbincang, bincang berapa dah hari itu? Siapa dapat ini? Uh, bagi tahu saya ya, uh, saya ingat saya kita dah bincang iaitu 36 poin kelebihan dan keistimewaan lebah dan kaitannya dengan orang beriman eh. Maka insyaallah kita akan masuk pada poin selanjutnya iaitu poin yang ke-37. Betul ke? -37. Kita berhenti sampai uh, poin yang ke-36 pada pertemuan lepas. Ya, yeah. Kak Syarifah Fatma ya. Yeah. Betul ya. Yeah. Uh, Kak Rahimah juga eh. Yeah iaitu poin yang ke-36. InsyaAllah kali ini kita akan bincangkan poin yang ke-37. Okey, Kak Chun 37 eh, hari ini. InsyaAllah. Baik, tuan-tuan kasih sekalian. Kita masuk pada poin ke-37. Saya ingin uh, menyelesaikan semua maka saya akan uh, bincang secara lebih uh, cepat lagi. Eh. Baik, tuan-tuan kasih sekalian. Poin ke-37 tuan-puan dan kasih sekalian, lebah tidak takut tidak ada makanan. Dia di antara makhluk Allah Subhanahu wa taala dan kalau boleh dikatakan tuan-puan dan kasih sekalian, makhluk Allah yang lain tak pernah takut pasal makanan. Ya. Mereka dengan sabar dengan uh, apa nama itu? tabah menghadapi kemungkinan-kemungkinan ya makanan mereka akan dapatkan eh uh. saya pernah tengok tuan puan satu video bagaimana ya yeah, uh, satu makhluk Allah ini yang nama rezeki dia tuan puan eh sampai kepada dia juga eh kalau tak silap saya tuan puan dikasi sekalian itu pasal satu Uh, makhluk Allah yang mana helang tangkap ikan dalam uh, apa nama itu dalam telaga eh, dalam uh, satu uh, tasik eh dia dia tangkap tuan dan puan Nekas, eh, dapat ikan tersebut tapi dia terbang-terbang tuan-puan eh jatuh kepada satu saya tak ingat uh, apa dia apa dia tu jatuh ikan tersebut yang mana makhluk yang dapat ikan daripada elang ini tak sangka dapat eh kan tapi dia dapat. Ha. Menunjukkan tuan puan dan sekalian rezeki bab makan ni tuan puan dan kawan jangan risaulah. Ya. Yeah? Ha. jangan risau. Dia pasti akan dapat eh pasti akan ada. Ha. Namun tuan puan lebah walaupun dia tahu bahawasanya makanannya rezekinya sudah dijamin tetapi apa apa yang dilakukan dia bersedia apabila nak masuk musim sejuk ya kan maka lebah akan kumpulkan makanan yang akan dia gunakan sepanjang musim musim sejuk yang mana musim sejuk kita tahu dia tak boleh nak keluar eh terutama kalau sekali lebah itu hidup di kawasan-kawasan yang uh, ekstrim sejuk ya kan tapi biasanya lebah nanti kita akan bincang <coughs> dia suka di kawasan suasana yang sederhana eh. Jadi lebah dia yakin rezeki dia tapi dalam masa yang sama dia membuat perancangan rapi bagaimana untuk menghadapi kemungkinan-kemungkinan terjadi. Jadi seorang mukmin seperti itu juga dia yakin Allah Subhanahu Wa Taala menjamin rezeki dia. Itu sudah ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam al-Quran ya eh, kan. Ya. Eh? wa ma min dabatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Ya. Tiada makhluk yang berjalan di muka bumi ini yang bernyawa melainkan Allah Subhanahu wa taala jamin rezeki dia. Insya-Allah ada rezeki. Maka Allah Subhanahu wa taala sangat marah kepada manusia yang membunuh anaknya disebabkan takut tak makan. Tak ada rezeki, ya kan? Ha, dalam surah Al-Isra Allah sebutkan la taqtulu auladakum jangan kamu membunuh anak-anak kamu khasyata imlaq kerana takut miskin jangan eh nahnu narzukukum wa iyyahum kami akan bagi rezeki kepada kamu dan kepada mereka so, oleh itu saudara fillah yang encik sekalian mukmin yakin rezekinya daripada Allah Subhanahu wa taala tetapi dia berusaha dia keluar menjemput rezeki. Orang kata bukan mencari rezeki sebenarnya, menjemput rezeki. Jadi, saudara fillah yang dikasih sekalian, hal ini mesti kita tanamkan dalam diri kita. Kita bekerja, kita bekerja adalah untuk mendapatkan kurniaan Allah Subhanahu Wa Taala. Ingat, tuan-tuan kasih sekalian <coughs> bahawasanya apa yang kita makan pasti ada, ya. Tetapi tuan-puan dan kasih sekalian yang akan menjadi kurniaan Allah, yang menjadi satu limpah kurniaan bagi kita, ini tak banyak tuan-puan sekalian. Ya. Allah Subhanahu Wa Taala kalau tuan-puan tengok dalam surah Al-Jumaah, apabila kita selesai solat, ya, bagaimana tuan-puan nak pastikan bahawasanya usaha tuan-puan itu bukan hanya setakat rezeki untuk memenuhi perut kita tetapi juga limpah kurnia yang menyebabkan Allah redha. Cuba buka tuan-puan eh surah Surah apa kita cakap tadi? Surah Al-Jumuah, tuan-tuan. Ya. Buka surah Al-Jumuah. -Al itu, itu surah ke-60 62. Ya. Lihat surah Al-Jumuah, -Al tuan-tuan. Itu ayat 10. Sempun tengok panduan bagaimana menjadikan rezeki kita rezeki berkah. Rezeki yang nanti dikategorikan sebagai limpah kurnia Allah. Yang memang kurnia Allah subhanahu wa ta'ala. Lihat apa tu surah? Surah Al-Jum'ah ayat 10. Apa kata Allah subhanahu wa ta'ala? Fa'idha qudiyatis salah. Fantashiru fil wabtahu min fadlillahi wa dhukurullaha kathiran la'alakum tuflihun. Ya. Di tengah-tengah dia tuan puan nampak adalah wabtahu min fadlillah. Apa makna wabtahu min fadlillah? Carilah kurniaan Allah. Fadlullah. Jadi ada rezeki yang menjadi kurniaan Allah nanti. Dan ada rezeki yang hanya memang sebagai satu ketetapan sebagai satu yang namakan tuan-puan dan sekalian takdir kita memang takdir kita dapat itu itu rezeki takdir nama dia nanti ada rezeki yang bersifat kurniaan tuan-puan bagaimana kita nak dapatkan rezeki yang menjadi kurniaan tersebut maka kuncinya adalah satu faiza qudiyatis salah itu dia buat dengan menjaga solat Nah, dia dibuat dengan menjaga solat. Solat dia tak tinggal. Ya. Faiza qudiyatis salatu fantashiru fil ardh. Ya. Yeah. Dia jaga solat dan kemudian dia berusaha ya, yeah. bertebaran di muka bumi, bukan duduk goyang kaki je. Ya. Yeah. Nah, orang kampung saya tu tuan puan nak kata goyang-goyang kaki kita dapat duit dia kata. Kita ingat tak memang betul-betul goyang kaki tu tuan puan. eh? Dia, dia kerja tailor. Dia kerja apa? Tukang jahit tambahan kong ni gunting kaki kan. Dapat duit kata. Memanglah awak ya. ya? Ha. Menjahit dapat dapat duit. Baik. Tuan-tuan dan sekalian, jadi prinsipnya rezeki yang akan menjadi kurniaan Allah. Ini yang kita nak cari. Rezeki yang boleh kita makan insya-Allah pasti. Ya. Anti Junaidah tak dapat ceramah Ustaz. <laughs> Okey, tak apa. Mungkin ya kesibukan. Eh? So, tuan pun ni kasi Ada rezeki yang hanya setakat rezeki Allah bagilah. Satu ketetapan saja. ya? Yang wajib Allah bagi kan. Tapi nak jadikan rezeki itu menjadi fadlullah. Ha, ini Kak Norizah anak dia. Fadlullah ke? Suami kata anak eh. Ya? Nak jadikan dia fadlullah tuan eh, dia mesti bermula dengan solat, dengan menjaga solat dan kemudian tuan dia berusaha sedaya upaya dan dan perlu diingat tuan puan lepas dia berusaha tersebut wa zkurullaha katsiran dia tak lupa daripada banyak mengingat Allah. Ya ya. Eh? Kak Syarifah eh. So, perempuan ni ya? Jadi ingat tu eh. Rezeki yang memang wajib kat kita. Dan ada rezeki yang menjadi fadlullah nanti. Eh? eh menjadi fadlullah. Rezeki yang menjadi fadlullah ini yang akan kita usahakan. Dia kena cari tuan tuan Dia kena dapatkan. ya. Eh? Ha. Dia Ikhtiar dia apa? Ha, itu sebenarnya. Salat di depan dia kemudian usaha yang tak berhenti, kemudian diiringi dengan mengingat Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Kak Rahimah eh surah Jumaah ayat 10 rezeki dapat sebagai takdir rezeki yang jadi kurniaan. Ha, jadi fadlullah. ah ha, itu dia cara dia. So secara asasnya rezeki yang bersifat makan tuan-tuan yang wajib dari tu Allah akan bagi tetapi yang fadlullah ini yang kita convert jadi fadlullah ini yang perlu kita usahakan. Ya. Dan seorang mukmin di sini kelebihan dia. Ya. Kalau hanya setakat makan dan minum makhluk Allah yang lain pun makan dan minum. Kalau setakat ya. Melaksanakan keinginan awal nafsu maka makhluk Allah yang lain binatang ternak pun sama ingat. Ya kan? Jadi yang membezakannya adalah merubah rezeki yang ditetapkan itu menjadi fadlullah. Ini yang menjadi keistimewaan seorang mukmin. Baik, tuan-tuan kasih sekalian. Kita akan sambung tu poin ke berapa tu? Poin yang ke-37. Poin yang ke-38. Okey. Okay, di sini ada Kak Nakiah, yeah. ya. Bagaimana dengan manusia mati kebuluran kerana negara mereka tandus. Tempon kasih sekalian, satu. Ya. Dalam menghadapi kebuluran eh, sebenarnya Allah Subhanahu wa taala dalam al-Quran dia yang menjadikan hujan turun dan dia juga yang menjadikan hujan itu tidak turun eh. Ha. Dia yang melapangkan rezeki dan dia juga lah yang menghadkan atau membatasi rezeki orang, menyempitkan rezeki orang. Ketahuilah tuan-puan dan sekalian, tidak berlaku kemarau panjang melainkan juga disebabkan kesalahan manusia, perbuatan manusia itu sendiri, ya. Sama ada dia merosak alam ataupun mereka melakukan dosa-dosa yang telah menyebabkan kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka kita dalam ajaran Islam apabila berlaku kemarau panjang ya kan ataupun hujan tak turun maka kita disuruh untuk apa? Salat istisqa. Salat istisqa itu pada prinsipnya salat minta ampun. Di dalamnya ada istighfar. Kena banyakkan istighfar. Ini menunjukkan bahawasanya kemarau panjang, kebuluran yang menyebabkan orang tak makan, itu disebabkan dosa-dosa orang di sana. Orang di tempat itu. Maka orang-orang tersebut perlu bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kita tahu tuan-tuan dan kasi sekalian. Tak silap saya tuan-tuan. Mufti. Ya, Mufti Perlis mengatakan. Dia buat satu rondaan dengan raja. Dengan apa? Sultan kalau silap. Sultan Perlis tuan-tuan. Ke rumah-rumah orang miskin. Untuk mengantar orang. Kesimpulan orang miskin dia kata. Dia itu malas. Ya. Eh? Ha. Rumah yang perlu dikemas tak kemas. Sampai orang pukul sembilan uh, dia masih tidur lagi. Ya. Eh? Jadi kadang-kadang kemiskinan disebabkan oleh attitude. Ataupun perangai. Ya. Eh? Sikap yang tidak berusaha. Ya. Eh? Maka mukmin yang betul insyaAllah dia tak akan sampai kepada kebuluran. Dia tak akan sampai kepada miskin papa ke dana. Mesti Allah akan tolong. Tak berlaku kemiskinan yang kebuluannya melainkan disebabkan dosa. Ya. Yeah. Ataupun tidak mengambil asbab. Sebab untuk dapatkan kurniaan Allah Subhanahu SWT. Cuba tuan pun tengok yang miskin kebuluran ni sembahyang tak buat. Yeah. Apa yang kita sebut dalam surah Jum'ah tadi itu tak dilakukan. Zikrullah pun tak dibuat. Macam mana Allah nak tolong? Macam mana Allah, Allah nak bantu? Maka kita tak boleh nak cerita pasal orang, tuan -tuan, tapi cuba kita flashback pada diri kita sendiri, kita dapatkan memang kebanyakan orang yang miskin, orang yang susah berpunca daripada sikap mereka sendiri. Kajian membuktikan itu. Saya bukan cakap. Kajian membuktikan bahawasanya memang miskin kebanyakanlah miskin pilihan miskin yang dia sendiri tak bertindak tak berbuat kalau sekiranya dia bertindak dan berbuat insyaallah Allah Subhanahu Wa Taala akan keluarkan dia daripada kemiskinan tersebut Allah akan bagi jalan keluar untuk bagaimana boleh hidup di dunia ini dengan baik ya saya amat yakin tuan saya amat yakin bahawasanya Allah Subhanahu wa tidak akan mensiasiakan orang beriman yang betul-betul berusaha ada je lah rezeki dia Tengok Allah jamin sendiri dalam surah ha, At-Talaq ya kan. Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Ya, siapa yang bertakwa kepada Allah, Allah akan bagi jalan keluar. Kalau memang bertakwa pasti ada jalan keluar. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Bahkan Allah jamin lagi rezeki yang dia tak sangka-sangka ada je. Ya. Ha, so tuan-tuan dan -tuan, sekalian, ha, ini yang perlu kita ha, muhasabah diri kita tak nafikan ni pun ada negara yang miskin ya. dan sampai mereka kebuluran dan kalau tuan-tuan check nanti biasanya faktor-faktor menyalahi hukum Allah ini ada di sana. Waillahu a'lam eh, wallahu a'lam. Baik. Makasih soalan Kak Nakiah eh. Baik. Tersambung tuan-tuan di sekarang kepada poin yang ke-38 eh. Poin ke-38 itu kawanan lebah atau diistilahkan oleh sebahagian uh, penulis tuan-tuan sebagai koloni lebah ya. dia ada satu jajahan dia sendiri ya. jika dipindahkan dari satu tempat ke tempat lain mereka menurut saja dan tinggal di tempat yang baru dengan nyaman dia sangat mudah beradaptasi ya so, oleh itu poin kita di sini tuan-tuan dan hadirin sekalian bahawasanya mukmin yang produktif seperti itu juga dia mudah beradaptasi dan dia akan cuba memastikan tempat baru tersebut kondusif bermanfaat untuk dirinya dan untuk komuniti dia jadi ini mukmin yang betul adalah mukmin yang tak kira tempat dia akan produktif dia akan memberi bantuan memberi pertolongan dia akan selalu menjadi asbab kepada kebaikan-kebaikan ya jadi dia tak masalah tempat ini pun kita sudah bincangkan tuan-tuan ya. bahawasanya tempat bukan menjadi isu. Tetapi dapat tempat yang lebih baik itu adalah yang terbaik. Baik, tuan-tuan dikasih sekalian. Jadi demikian juga mu'min. Ya, Kemana pun dia pindah, dia reda. Dia berusaha memberi manfaat. Sehingga ulama ada berkata tuan-tuan, Al-mu'minu kal-ghaiz. Aynama waqa'a Mukmin itu seperti air hujan. Di mana dia jatuh, di sana dia memberi manfaat. Dia, dia sentiasa memberi manfaat. Ya, ha. Ini kelebihan orang-orang yang beriman. Jadi, sebab inilah tuan-tuan di kasih sekalian, Islam tersebar ke merata dunia. Ha. Ke mana-mana. Ha. Ke Nusantara ini, di antara faktornya adalah iaitu itu orang mukmin-mukmin yang datang dari negara-negara Arab ataupun negara Farsi dahulu, negara in, atau India datang ke tanah Melayu. Mereka di sini memberi manfaat kepada masyarakat sehingga tertarik orang dengan akhlak tersebut dan masuk Islam. Dan ketahuilah tuan-tuan, punca utama orang tertarik dengan Islam adalah disebabkan oleh akhlak tadi itu. Maka tunjukkanlah akhlak yang baik. Kerana akhlak yang baik itu akan menarik hati orang. Hati hanya akan tertarik apabila kita tunjukkan akhlak yang baik. Jadi, saudara filah yang dikasih sekalian. Terima kasih Kak Rahimah. Eh? Iaitu memberi ringkasan. Eh? Aa, seperti air hujan, di mana pun dia jatuh, di sana dia akan memberi manfaat. Eh? Baik, Terima kasih dikasih sekalian. Saya akan sambung dahulu pada poin yang ke-39. Eh. Uh, saya akan cepatkan supaya kita dapat cover semua uh, kelebihan dahulu. Nanti kita bincang satu persatu. Dan uh, saya, Tuan Puan, terima kasih sekalian. Buka-buka uh, buku buka, buka, saya atau unggah-unggah buku saya. Perpustakaan saya. Saya jumpa satu buku, Tuan Puan. Eh. Yang saya beli beberapa tahun lepas. The Wisdom of Bees. The Wisdom of Bees. Dikarang oleh Michael O'Malley PhD eh doktor. Seorang doktor Michael O'Malley. yang menulis buku nama dia The Wisdom of Bee. Yang mana saya baru jumpa semalam eh dah nak habis cerita kita pasal uh, apa nama dia ni? Uh, kelebihan lebah ni Terjumpa pula. Buku ini tuan-puan ni saya buku yang bagus mengaitkan tentang kelebihan lebah ini dengan eh uh, management terutama adalah management syarikat company eh. Ini sangat bagus baru terjumpa tuan-puan. Ya Allah, oh ini bagus juga dia nak baca. Ya, beli-beli dulu tak sempat baca tuan-puan. Baru perasan semalam saya buka-buka eh terjumpa dia. Ya, ha, saya unggah buku-buku saya jumpa buku ni. Masya-Allah menarik dan dia menyebutkan di sini hanya 25 keistimewaan lebat. Yang dia jadikan kita ada 40. di antara yang kita bincang tu ada di dalam ni. Ya tetapi ya, bagusnya buku ini dia kaitkan dengan isu semasa ya. Uh, dengan apa itu uh, pengurusan ya. Uh, pengurusan syarikat, pengurusan uh, pekerja uh, ini dikaitkan buku ini eh buku bagus the wisdom of bees eh ha ah. uh, lebah eh bagaimana dia mengurus ya eh? kerja-kerja dia jadi ada beberapa poin yang ada kat sini mungkin saya akan kongsikan juga tapi <coughs> kita akan fokus kepada yang uh, kita ada uh, yang 40 tu dulu kita lihat ya eh? bagaimana uh, dalam buku tersebut. Saya tak sempat baca lagi tuan puan eh? Nanti kalau saya baca saya akan. Okey, poin yang ke-39 tuan puan dan kawan sekalian, lebah tidak suka iklim yang ekstrim. Terlalu panas ataupun terlalu dingin, terlalu sejuk. Ya. Yeah? Uh, dia suasana adalah kalau boleh dia sederhana. Ya. Yeah? Uh, karena terlalu sejuk ataupun terlalu panas dapat mengganggu bahkan boleh membinasakannya. Eh? Ah. Okay, Kak Dalina, buku itu. Pengarangnya. Pengarangnya adalah Michael O'Malley. Eh? Michael. Ha, ah, nampak boleh. Ah, tu Michael O'Malley. Ha. Ah. Ya. Eh? Michael O'Malley, PhD. Eh? Ah. Okay, Kak Kalsum Madin Ya. Eh? eh? Saya rasa ini dekat apa dia kira? yang dekat KLCC situ kena gua apa Aa, ada kot okey Kak ahliak akhlak yang baik boleh jadi penarik orang non muslim ya yeah. masuk islam action speak louder than words betul eh ha yeah. tindakan kita lebih berkesan daripada kata-kata ya -kata, eh? okey saya dah bagi tadi uh, pengarang dia eh? Michael O'Malley ya yeah. the wisdom of bees kat taslim eh betul kat tasnim Uh, inilah buku yang membincangkan. Saya baru terjumpa semalam. Eh. Saya tak sempat baca lagi. Just go through saja baru. Kata belek-belek je. Uh, tak sempat lagi nak baca secara keseluruhan. Mungkin uh, saya akan cuba kongsi nanti di selang-seling perbincangan kita tadarus surah-an hal yang lain. Eh. Uh, kalau ada sempat, Keni eh, Kak Aziza, eh. betul. Uh, baik, terima kasih sekalian. Jadi itu poin yang ke-39 adalah iaitu lebah tidak suka sangat dengan iklim yang terlalu panas dan tidak juga suka terlalu sejuk. Ya. Eh? Maka sebab panas dan sejuk itu dapat mengganggu bahkan boleh membinasakannya. Kena panas kuat, oh dia akan boleh mati. Ya. Eh? Ha. Dan terlalu sejuk pun tak boleh juga. Maka pada musim sejuk biasanya lebah akan stay di sarang dia. Akan tinggal di sarang dia. Dan dia kumpulkan dulu makanan sebelum masuk musim sejuk tu. Dia dapat detect. Dia boleh meramal. Sekejap lagi ni nak musim sejuk. Maka dia kumpulkan dahulu. Ha, nanti dia masukkanlah ke sarang dia. Mana yang ada itulah dia makan sikit-sikit. Eh, sampailah habis musim sejuk. Barulah dia akan keluar lagi. Kemudian mencari makanan. Eh, ini dia. Ha, tapi Alhamdulillah kita di Nusantara atau mempunyai kawasan yang sentiasa uh, sederhana. Eh? Tidak terlalu sejuk dan tidak terlalu panas. So, tuan puan dikasih sekalian. Kaitan dengan seorang mukmin apa tuan puan? Eh? Seorang mukmin ini kata Syekh Abu Talib Al-Maki. Seorang mukmin ini berada di antara dua sifat tuan puan. Eh? dua keadaan iaitu antara harap dan takut nama dia khauf dan raja eh dia tak selesa tak boleh nak over tuan-tuan eh? dia tak boleh over confident <laughs> dan juga tak boleh over takut eh dia akan berada di antara dua situasi tersebut dalam arti kata sini tuan puan, seorang mumin tak boleh saya boleh. Saya boleh eh. Dia kata dia memastikan aku nak buat ini besok pasti boleh jadi. tak boleh eh. Dan hal ini berlaku pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam surah Al-Kahfi tuan puan belajar kan. Bahawasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah mengatakan bahawasanya saya akan jawab soalan ini besok dia kata dan dia lupa untuk menyebut insya Allah. Masalah insya Allah dia semua. Dengan masalah insya Allah tersebut Allah Subhanahu Wa Taala diamkan Al Rasulullah SAW. Tak turunkan wahyu kepadanya. Sebab dia over overconfident dengan diri dia. Besok saya akan jawab dia kata. Saya boleh jawab itu kata. Ha, bila tu ketika ada orang-orang Quraisy menyoal empat perkara eh. Yang mana soalan itu datang daripada Ahlul Kitab. Kalau engkau nak tahu dia itu seorang Nabi atau bukan, kata, engkau tanyalah empat soalan ni. Kalau dia boleh jawab empat soalan tu, maka dia seorang Nabi dan Rasul itu. Maka mereka, mereka datang jumpa Rasulullah SAW dan Rasulullah ketika itu dengan confident jawab apa? Saya jawab besok. Dia, kata. dia tak jawab langsung tahu. Saya jawab besok. Dia kata. Dan besok tak datang. Jibril menyampaikan wahyu. Membantu dia untuk menjawab soalan tersebut. Lalu, hari kedua pun tak ada juga. Hari ketiga tak ada. Ya? Hari keempat, sampailah. Dia katakan beberapa minggu tuan puan kasih sekalian. Ya? Jibril tak turun-turun untuk menjawab soalan tersebut. Sehinggalah Allah turunkan surah apa? Surah Al-Kahfi wala takulanna li inni fa'ilun dhalika ghadan jangan kau cakap bahawasanya engkau akan buat sesuatu itu besok eh? ha ya eh? malaikat engkau kata apa itu insya Allah insya Allah so kita kawal diri kita supaya jangan over confident dengan cara pada selalu kaitkan dengan Allah kalau tuan-tuan memang ada kemampuan dan kepakaran dalam bidang. Memang ada kemampuan dan kepakaran tetapi tetap insya Allah kalau Allah tolong selalu. Eh? Ya? memang pandai masak. Ha, kalau nak bagi masak rendang bagi ke dia sedap, ya kan? Ya. Maka kakak masakkanlah untuk saya rendang sedap, ya kan? Ya. Maka besok saya masak yang paling sedap dan tuan pun lupa kata insyaAllah. Ha, tengok, tengok tuan puan besok. Lupalah masukkan ini, masukkan itu. Ya kan? Sehingga rasa lari daripada yang biasa. Ha, ini, jangan seperti itu. Selalu kaitkan keupayaan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan terlalu overconfident. Ya, yeah? overconfident kita, confident kita selalu relate dengan Allah. Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Syaratnya adalah tumpuan kaitkan dengan Allah it's okay. Ha, saya buat besok. Insya-Allah, ya. Ha, tapi jangan insya-Allah orang Melayu pula tuan-tuan eh. Ya? Orang kita ya kan. Macam mana? Insya-Allah itu sebenarnya tak buat pun ya kan. Awak datang besok tak? Insya-Allah sebenarnya dia insya-Allah tak datang. <laughs> InsyaAllah ini tuan puan nak kata kalau kemungkinan kita 99% boleh buat, kita kata insyaAllah. Kalau sekiranya tuan puan tak boleh buat langsung, minta maaflah saya mungkin tak boleh buat. ya? tuan puan boleh cakap seperti itu. Jadi mukmin itu berada di antara harap dan takut, khauf dan raja. Ya? ingat pada pertemuan lepas lepas ketika kita bincang tentang ayat-ayat yang lain, tuan-tuan, kita ada bincang tentang harap dan takut ni juga. tidak pada soalan, tuan-tuan, eh. -tuan, yang mana khauf yang kita maksudkanlah khauf kepada Allah Subhanahu Wa Taala, Khauf yang positif, eh? bukan khauf yang negatif, bukan takut yang negatif. Tak ada takut negatif yang mana berkaitan dengan makhluk. Tak, kita adalah khauf dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita takut kalau sekiranya Allah Subhanahu Wa Taala tidak setuju dengan apa yang kita buat, tidak menginginkan apa yang kita inginkan, lalu bagaimana akhirnya kehendak dan keinginan Allah itu juga yang akan terlaksana. Maka kita berada di antara itu. Kita yakin Allah tolong dan kita takut kalau sekiranya kita ada buat sesuatu yang salah menyebabkan Allah Subhanahu Wa Taala tarik diri pada kita. Maka kita ada poin yang ketiga, yang keempat puluh tuan-puan. Poin yang sangat penting kita akhiri poin ini adalah masih ada kaitan dengan poin yang ke 39 tadi maka lebah takut akan dua perkara iaitu terik matahari yang menyengat di musim panas kalau terlalu panas ya kan dan dingin yang menusuk pada musim dingin atau musim sejuk ya ini poin yang ke-40 jadi seorang mukmin macam mana Seorang mukmin pun seperti itu juga. Maka dia takut jika Allah berlepas diri atau tidak mempedulikannya. Ha, jadi ada masa tuan pun yang kasih sikap Allah Subhanahu ta'ala tak dengan kita. Ya. Yeah? Ya. Yeah. Dia. Dibiarkan oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga kita ikut awal nafsu kita. Kita ikut kehendak syaitan, ya yeah? kan? Ha. Jadi Allah lepaskan kita. Ya? Ha, Allah tidak memperhatikan kita. dia melihat kita tapi dia tak pedulikan. tak kisah bahasa kita, ya kan? Sebagaimana kadang-kadang tahu pun seorang ibu bapa kadang-kadang dah bengang sangat dengan anak-anak dia pada kata lantak engkau lah dia kata biar engkau lah biar engkau lah ya kan buatlah suka hati saya nak tanya Tuan puan, ungkapan seperti itu Tuan puan ungkapan suka atau sempat ungkapan marah Tuan barat? Ya. Ya. Itu adalah ungkapan marah. Ya. So Allah Subhanahu Wa Taala Tuan puan kadang-kadang dia ada dilepaskan. Nah. Ha. Kata Allah, wa umli lahum. aku bagi ya, tunda, ya bagi masa untuk biarlah dia apa dia buat wa umli lahum Tetapi, tapi inna kaidimatin matin. E, tapi tipu daya aku sangat dahsyat dia kata eh maknanya di, dilepaskan oleh Allah Subhanahu wa taala bukan untuk kebaikan tetapi adalah dilepaskan untuk nanti bakal kena azab wa yazubillah min jadi mukmin takut dinginnya dinginnya Allah dengan kita sebagaimana tuan puan eh merajuk isteri ya kan ha, suami takut juga ya kan ha dingin tak peduli ya. ha, sebagai anak-anak kita pun takut mak ayah kita tak peduli tak kisah dengan kita so Allah Subhanahu kita takut Allah Subhanahu tak, tak peduli dengan kita dan ketahuilah ketika Allah tak peduli dengan kita azab api neraka panasnya api neraka akan menunggu kita wa ya rubbila min zalik kita berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala daripada dibiarkan oleh Allah Subhanahu wa taala ya dan dimasukkan ke dalam api neraka dua ini yang merisaukan orang mukmin tuan-tuan risau sekiranya Allah tak ingat dia di sini tak ingat bukan maksud dia tak ingat macam kita manusia tuan-tuan eh? sebab Allah dalam al-Quran ada tahu menyebutkan bahawa nasullahu faansahum anfusahum Eh, ada di antara manusia itu yang Allah subhanahu wa ta'ala Allah lupakan. Sehingga nanti tuan puan dikasi sekalian, kita sendiri lupa terhadap diri kita sendiri. Cuba tuan puan lihat surah dalam Al-Quran. Okay. <tuh> Iaitu surah Al-Mujadilah tuan Puan, ayat 19 eh buka surah Al-Mujadilah ayat 19 terdapat pada muka surat 544 eh okey hmm. surah Al Mujadilah ayat 19 apa kata Allah Subhanahu Wa Taala istahwaza alaihimus syaitan فَأَنْسَاهُمْ ذِكْرَ اللَّهِ أُولَٰئِكَ هِزْبُ الشَّيْطَانِ أَلَا إِنَّ هِزْبَ الشَّيْطَانِ هُمُ الْخَاسِرُونَ yeah. Ada di antara manusia yang dipengaruhi oleh syaitan. إِسْتَحْوَذَ عَلَيْهِمُ الشَّيْطَانِ Dikuasai oleh syaitan. Di antaranya apa nanti? فَأَنْسَاهُمْ ذِكْرَ اللَّهِ Mereka lupa ingat Allah SWT. Maka ketika lupa ingat Allah Subhanahu Wa Taala, mana dia bergabung dengan syaitan. Faansahum dzikr Allah. Ya, yeah. hula eka syaitan. Mereka itu adalah pengikut-pengikut syaitan. Ala inna hisbu syaitani humul khasirun. Pengikut-pengikut syaitan ini adalah orang-orang yang akan meru merugi tuan tuan. Ataupun pada ayat yang lain, tu surah Mujadilah ayat. Ya. Nah, hmm. Cuba tengok tuan puan surah Al-Hashar, ya? surah Al-Hashar ayat 19 juga. Kalau tadi surah Al-Mujadilah ayat 19, sekarang apa tu surah Al-Hashar ayat 19. Ha. Kak Yasmin, macam mana kita tahu Allah semakin jauh dengan kita? Ah ini ni. ya Allah makin jauh daripada kita adalah dengan kita tak ingat dia. Syaitan kuasai kita lalu kita lupa ingat Allah Subhanahu Wa Taala, lupa nak solat, lupa nak mengaji, lupa nak zikir, lupa nak majlis ilmu, ya kan? Benda-benda yang mengingatkan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala kita tak suka, kita jadi jauh. Ketahuilah tuan puan, Allah pun sedang menjauh daripada kita. Ya? Apabila kita mendekat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, Allah lagi dekat. Ketika kita berusaha untuk mendekat kepada Allah, Allah akan lagi dekat dengan kita. Apabila kita menjauh daripada Allah Subhanahu Wa Taala, makin lalai Allah makin jauh daripada kita. So itu ya. Dalam surah Mujadilah tadi itu, ketika kita lupa Allah, syaitan kuasa kita, Allah pun lupa daripada kita. Maka surah Al-Hashr ayat 19, kembali Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan, "Wala takunu kalladzina nasullaha fa ansaum anfusahum." humul fasiqun. Eh? Tuan-tuan sekalian, pada ayat surah Al-Hashar 19 tersebut Allah melarang kita wala takunu kalladhina nasullah. Janganlah kamu menjadi seperti orang yang lupa Allah. Ini lu seumpama orang lupa. Ha. Berbeza dengan tadi lupa langsung. Ya kan? Macam lupa pun Allah Subhanahu Wa Taala ingatkan kita. Ha. Ya. Siapakah orang yang macam lupa tersebut, tuan puan eh? Ayat yang di depan dia tu, ayat yang di atas tu membantu kita. Iaitu, ayat yang di depan dia, ayat 18, mereka kita, Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah dan enggaklah engkau memperhatikan apa yang engkau sediakan untuk hari esok. Dan bertakwalah kamu kepada Allah, sesungguhnya Allah atas apa yang kamu lakukan itu, maha mengetahui. Ya eh, kan? So, itu, tuan puan yang eh, sekalian, Siapakah orang yang umpama lupa Allah? Mereka adalah orang yang tak bersedia untuk hari esok, untuk hari akhirat dia. Dia hidup untuk dunia ni saja. Ini walaupun kadang-kadang dia kata saya saya Tuhan saya Allah. Saya tahu Allah ada. Ya. Tetapi hidup dia tuan puan, hidupnya hanya untuk dunia ni saja dan dia tak fokus bagaimana nak meraih akhirat yang lebih baik tidak muhasabah diri maka orang itu umpama lupa Allah dan bermula dengan umpama lupa Allah ini nanti Allah akan lupakan diri kita sendiri nah, maka dalam surah al-hasyr ayat 19 faansahum anfusahum Lalu Allah jadikan mereka melupakan diri mereka sendiri. Apa maksudnya? Kita tak berbuat untuk kebaikan kita di masa akan datang. Kita hanya enjoy hari ini saja. Berseronok dengan apa yang kita peroleh hari ini. Mak dapat hari ini, habis hari ini. Tak fikir untuk akhirat kita. Ini maknanya orang yang umpama lupa dengan Allah Subhanahu yeah? Wa Taala. Eh? Kalau sekiranya dah macam ni, tuan-tuan lupa diri sendiri nanti, itu syaitan nanti. Syaitan kuasai, maka mereka ini akan menjadi hizbu syaitan tadi tu. Pengikut-pengikut syaitan. Siapakah yang orang yang pun lupa tersebut ditafsirkan lagi oleh ayat yang ula'ika humul fasikun. Humul fasikun ini siapa itu? orang yang tahu akan satu hakikat tetapi berbuat tak seperti yang dia tahu tersebut. Dia bertindak macam dia tak tahu langsung. Ini orang fasik. Dan Allah akan lupakan dia. Eh? Dan ketahui lah tuan-puan apabila perbuatan yang dia bawa sampai ke akhir hayatnya dan dia mati dalam keadaan lalai seperti itu. Inilah neraka lah bagi dia. Kata Allah dalam ayat tersebut, ayat 20-nya. La yastawi ashabun nar wa ashabul jannah ashabul jannati humul faizun. Tak sama nanti orang yang akan menjadi ahli syurga dengan ahli neraka. Yang akan menang nanti, yang betul-betul berjaya adalah ahli syurga. Kalau ahli syurga macam mana? Dia fokus bagaimana nak membina kejayaan akhirat dia. Dia tahu semua yang aku guna di dunia ni, aku dapat di dunia untuk akhirat aku. Untuk bagaimana aku dapat akhirat yang lebih baik. Itu yang menjadi dambaannya. Itu yang menjadi keinginannya selalu. Ya. Kalau tidak, tuan puan, ya, maka inilah. Ya. Dia akan lupa Allah dan dia lupa dirinya sendiri dan tidak bersedia untuk menghadapi akhiratnya. Ya. Baik, tuan puan, kasih sekalian. Kak Rosimawati. ya. Okay, kak Jasmine, tapi kadang-kadang kita rasa malas nak beribadat. Adakah masa itu Allah menjauh dari kita? Rasa malas merupakan satu penyakit <laughs> manusia kebanyakan ya. Ketahuilah, ya, rasa malas itu akan datang kepada semua orang, bukan hanya kak. Ya. Ha, maka Rasulullah SAW ajar kita dengan doa apa? Minta perlindungan daripada malas. Eh? Allahumma inni a'udhu bika minal hami wal hazan. Wa, wa wal azzi wal kasal. Wal jubni wal bukhul. Ya. Yeah? Ha. Wa min ghalabatin daini wa qahrir rijal. Ya, yeah? ha. kan? ya Allah, lindungi aku daripada kerungsingan dan rasa sedih. Ha. Kemudian rasa lemah dan juga adalah rasa malas semua eh so malas adalah salah satu perasaan yang ada dalam diri kita yang mesti kita lawan jangan diperturutkan nah ha, kita kena lawan kalau sekira malas itu kita turutkan inilah yang akan menyebabkan kita makin jauh ya kalau kita tak jaga diri kita malas itu boleh saja menyebabkan Allah makin jauh daripada kita ya eh? Ha, jadi oleh itu, tuan-tuan uh, Tuan Puan, hal yang sama sebenarnya pernah dirasakan oleh sahabat-sahabat Nabi. Eh? Yang mana mereka ini ketika bersama dengan Rasulullah SAW merasa semangat. Eh, kan? macam majlis, habis majlis ilmu ni, semangatlah ni. Atau sekarang dalam majlis ni semangat. Eh, kan? Habis majlis ilmu tuan-tuan kita lembek balik. Eh, kan? ha, maka uh, sahabat bertanya kepada Rasulullah SAW. Macam mana itu ya Rasulullah? Maka Rasulullah kata adalah itu normal. Ya. Kalau sekiranya kamu semua maintain ataupun tetap dalam satu keadaan saja, ya, maka kamu bukan manusia namanya, ya. Manusia seperti itulah dia ada up and down, tetapi yang baiknya adalah apabila seorang sedang down dia bangkit balik, dan usaha untuk bangkit itu dibalas pahala oleh Allah Subhanahu Wa Taala ya. Eh, Kak uh, Yasmin eh. Ha, jangan biarkan terus kita malas tapi kita cuba bangkit dari malas kita tersebut dan kita berusaha untuk melaksanakan apa yang diperintah oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Okey. Baik Kak Rosimawati. Ha, kita menjawab soalan lah sikit eh. Ha, di akhir ni dah habis dah kita. Adakah tidak khusyuk semasa solat bermakna Allah melupakan kita? Ah ha, pertama, semasa tak khusus dalam salah, kita lupakan Allah. <laughs> yang pasti adalah kita lupa Allah. Ya? Ingat apabila kita lupa Allah, Allah pun lupa daripada kita. Ketahuilah tuan tuan ya. Ingat Allah itu bergantung ingat kita kepadanya. Itu yang disebutkan dalam surah Al-Baqarah ya kan? Fadkuruni azkurukum. Washkuruli walatakfurun. Engkau ingatlah kepada aku, aku akan ingat kepadamu. <laughs> Jadi kalau tuan puan nak tahu berapa banyak Allah ingat tuan puan ya, berapa banyak tuan puan ingat Allah. Jangan tanya sebaliknya. Ya. Ha. Jadi nak tahu kita Allah itu ingat kita bagaimana? Bagaimana kita mengingat dia? Kalau tuan puan mengingatnya sentiasa ya. Maka mananya Allah selalu ingat tuan puan. Jadi Allah Allah tak akan berubah daripada kita. Melainkan kita sendiri berubah tau. Sebagaimana Rasulullah SAW mengatakan, lakukanlah amalan istiqamah walaupun sikit. Sesungguhnya, Allah tak akan pernah bosan sehinggalah kamu bosan sendiri. Kita sendiri yang skip. jadi, istiqamah ada tu. Ha, ya? jadi, nak tahu kita, Allah ingat kita atau tidak, tengok kita ingat dia. Ha, jadi kalau masa solat kita Kak Ros, uh, Rosimawati, kita tak ingat Allah. Maknanya Allah memang sedang biarkan kita. Ha, jadi nak pastikan Allah Subhanahu SWT bersama dengan kita ingat dia. Fazkuruni azkurukum. Ingatlah engkau padaku, aku akan pasti ingat pada kamu. Bersyukurlah engkau padaku, saya akan waskuruli wala takfurun. Janganlah kamu kufur ya. Ha, Okey, Kak Rosimawati eh. Dia tidak melupakan kita tetapi adalah dia ya, ketika kita tak khusyuk bukan makna Allah melupakan. Allah tak pernah lupa kita. Cuma maksud dia adalah ingat Allah di sini tuan puan dan kasi sekalian dia akan membantu menolong kita menyelesaikan masalah kita menurunkan, melimpahkan rahmat, kurniaan, keberkatan pada kita. Ya? jadi semakin khusyuk kita dalam solat, sebenarnya semakin baik. Sebab ia akan membawa kepada ketenangan jiwa pada kita, ya. Baik, Kak Rahimah Usman, ahli syurga fokus pada amalan-aman yang baik dan sentiasa bersedia untuk akhirat. Betul. Okey, Kak Samsi, uh, okay. Bonda Samsia, itulah pentingnya kita berkawan. Ada kawan mengajak kepada iman. Uh, kawan yang suka duniawi, enjoy pandai-pandai. Uh, ya, betul. Kita sangat bergantung pada kawan-kawan kita, ya. Kawan yang baik menyebabkan kita ingat Allah. Kawan yang tak baik menyebabkan kita lupa Allah Subhanahu Kita hidup untuk dunia ni saja. ya yeah? ha. maknanya Allah lupa kita juga nanti. Eh, yeah? ha. Ha. Kak Awal pun kata betul tu. Kak Kanda Syam dia kata, eh, yeah? masya Allah. Okay, Kak Hasya Hasan iman naik turun betul. Itu ada hadis Rasulullah SAW lewat Bukhari mengatakan el imanu yazid wayan kus. Iman itu boleh bertambah dan boleh, -boleh berkurang. Yazidu bi ta'ah wa yanqus bil Iman itu bertambah dengan ketaatan dan berkurang dengan kemaksiatan. Jadi kalau kita nak tahu iman kita sedang bertambah, ketaatan kita bertambah. Semangat kita melaksukan kebaikan bertambah. Eh? mana iman sedang bertambah lah tu. Ah, kalau nak tahu iman sedang down, kita malas eh, melakukan ketaatan. bahkan kita cenderung kepada maksiat pula. Wa'iyatubillah min zalik. Eh? Okey. Terima kasih Kak Asia eh. Kak Jasmine, kalau macam tu Ustaz nak kena selalu kawan dengan orang. Memang betul Kak eh. Mena kawan dengan orang baik. Ha. Ha. Jangan kawan dengan orang yang lalai leka. Kak, saya kan ada dah menyebutkan pada pertemuan-pertemuan lepas tentang ada empat kategori kawan eh. Kawan Pertamalah kawan umpama makanan asasi kita. Satu hari kena berjumpa. Kalau boleh tiga kali sehari. Ya, yeah? ada kawan yang macam makanan wajib bagi kita. Makanan minuman kita. Nah, ini kawan yang akan menyedarkan kita kepada Allah. Kalau ada kawan seperti ini tuan-puan, jagalah hubungan dengan dia. Berhubunglah dengan dia selalu. Kawan yang kedua macam mana? Kawan umpama ubat. Masa kita perlu kita makan. Ubat dia kan. Kalau tak sakit kita tak makan. Maka seperti juga ada kawan yang masa kita perlukan saja kita jumpa dia. Kalau tak perlu lagi, tinggalkan. Bukan mana kita pragmatis, kan? Tapi itulah yang diajar. Dalam hati kata di sini tuan tinggalkan bukan putuskan selatuh rahim. Eh? Tetapi adalah maksudnya kita jaga selatuh rahim. Kita tak terlalu rapat. Kita tak terlalu sering dengan dia. Sebab ubat kalau terlalu banyak makan pun boleh mudaratkan juga. Betul tak? Ha, kena buat pinggang pula ya kan. Ha jadi hati-hati darah -hati, tinggi pula. Ha so yang ketiga tuan-tuan ada kawan ini umpama wabak penyakit. Ha orang yang kena penyakit menular. Ha penyakit berjangkit. Ha kalau tuan-tuan dekat-dekat dengan dia tuan-tuan sakit. Ha siapa ni kawan yang memang potensi merosak hati kita sehingga cinta dunia. Ya. Ha dan yang terakhir adalah kawan umpama ular ular berbisa. Tumpuan dekat-dekat dengan dia... Patut tumpuan mati. Hati-hati ya. So memang akak ya... Kena cari kawan... Yang akan mengingatkan kita... Pasal akhirat dan hubungan kita dengan Allah SWT. Ya kak Dalina istiqamah dah segalanya. Betul. Kak Sharifah. Ya. Ustaz. Mengenai kita ingat Allah... Dan Allah ingat kita... Ayat berapa dalam surah Al-Baqarah? Ayat seratus lebih iaitu tuan-tuan eh, tuan-tuan tengok nanti saya akan cuba uh, siapa boleh ini? Okay. Kak Asma Harun? Ah ya, yeah. 152. azkurukum ah. masykuruli wala takfurun. Dah dijawab oleh Kak Farah, dijawab oleh Kak Asma eh. Terima kasih Kak Asma. Kak Yasmin, kita ingat Allah walaupun dalam apa keadaan sekalipun masa susah senang walaupun ah, okay. ya yeah, betul kalau boleh seperti itu kita ingat Allah dalam segala keadaan. Tuan-tuan dan -tuan, puan-puan sekalian, saya tak dapat bersama dengan tuan-puan lagi dah. Saya pun mesti bergerak pergi ke yayasan uh, taklim untuk menyambung kuliah saya kat sana. Jadi oleh itu saya mengucapkan jutaan terima kasih uh, pada pertemuan kita kali ini semoga bermanfaat bagi kita semua, maknanya perbincangan kita tentang kelebihan lebah yang 40 itu sudah kita sempurnakan pada kali ini. Insyaallah pada pertemuan akan datang kita akan sambung tadabbur kita pada ayat-ayat yang lain. Yang mana kita berhenti pada ayat 69 hari itu, maka kita akan masuk pada ayat yang ke-70 pada uh, hari Jumaat akan datang insyaallah eh. Baik, Terima kasih sekalian, ya. Ah, uh, terima kasih Kak Awa ya, yeah. sama juga. Dan juga Kak Zawiyah eh. Yeah. Jazakumullah khairan kathiran. Semoga kita sentiasa dalam limpah kurnia Allah dan penjagaannya yang baik dan benar daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Salah silap daripada diri saya sendiri pada Allah semanapunannya pada kita semua seman kemafanya. Tutup dengan tasbih kafara dan surat al asri Subhanakallah ma bihamdik. Ashhadu alla ilaha anta astaghfiruka wa atubu ilaih. A'udzu billahi rajim syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr innal insana lafii khusr. الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر السلام عليكم ورحمه الله وبركاته